Universiti Malaysia Kelantan UMK sedang menilai semula strategi kehadapan bagi memastikan universiti itu kekal dalam 10 lonjakan kecemerlangan prestasi sejak ditubuhkan pada tahun 2007. Naib Chancellor-nya Datuk Profesor Dr. Murtaza Mohamad berkata, 10 lonjakan itu merupakan pelan tindakan yang dicadangkan oleh pihak Kementerian Pengajian Tinggi sebagai strategi tahun-tahun akan datang. Sebelum ini, pelajar yang memasuki UMK adalah pelajar matrikulasi dan lepasan sijil tinggi pelajaran Malaysia STPM. Tambahnya lagi, UMK akan mempertingkatkan kemasukan usahawan-usahawan yang berhasrat menimba ilmu pengetahuan sebagai pelajar usahawan berbanding pelajar industri yang sedia ada. Beliau menyatakan perkara itu ketika berucap pada Majlis Ihya Ramadan UMK bersama media di Kota Baru. Datuk Dr. Murtaza berkata, kini terdapat 400 pelajar usahawan dari dalam negeri yang menyambung pengajian ke peringkat ijazah dan ijazah sarjana. Mereka terdiri daripada kakitangan kerajaan, syarikat swasta yang menyambung belajar ke peringkat ijazah sarjana. Dalam usaha meningkatkan pelajar sepanjang hayat, bermula September depan, UMK akan memberi tumpuan bukan sahaja kepada graduan ijazah tetapi pasca ijazah, iaitu ijazah sarjana dan doktor falsafah pada tahun 2025 kelak. Thank you.